Baik, ya, kita mulakan Suratus Sajadah. Suratus Sajadah ayat 20. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa amma, dan adapun, allazina, orang-orang yang fasaku, telah fasik mereka, dalam braket durhaka, fama'wahum, maka tempat kembali mereka, an-nar, ialah neraka. Kullama, tiap-tiap kali, aradu, telah berkendak mereka, an, bahawa, ruju, mereka keluar, minha, daripadanya, u'idu, telah dikembalikan mereka, fiha, ke dalamnya. Waqilah, dan telah dikatakan ia, lahum, kepada mereka, zuku, rasakanlah olehmu, azabannar, azab neraka, allazi, yang, kuntum, adalah kamu, bihi, dengannya, tukazibun, kamu dustakan. Baik, ayat yang ke-21, sambungan dia. Walanuziqannahum, dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka, dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka, minal azabi, daripada azab, al-adna, yang dekat, bracket dunia, duna, selain, al-azabil akbar, azab yang besar. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yarji'un, mereka kembali. Baik, semula ayat 20.
Wa ammal ladzina fasaku fama'wahumun nar. Ayat sebelumnya iaitu menerangkan tentang sama tak soalan atau perbandingan dalam soalan ini. Ya, sama tak orang mukmin seperti orang fasik. Ayat 18. Ya. Sama tak orang mukmin seperti orang fasik? Jawapannya la yastawun. Jawapannya tidak sama. Ya, ayat 18 yang lalu. Dan ditafsirkan, ya, siapa yang mukmin? Ammal ladzina amanu wa amilus solihat. Adapun orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Falahum jannatul ma'wa. Maka bagi mereka kebun-kebun syurga tempat kembalinya. Nuzulan sebagai pemberian bima kanu ya'malun, dengan sebab apa yang adalah mereka kerjakan. Jadi ya, itu tafsiran ya orang mukmin yang beramal soleh. Tempatnya atau kedudukannya ialah syurga, tempat diamnya atau tempat tinggalnya. Itulah pemberian yang Allah berikan ya kepadanya, ya, disebabkan apa yang mereka kerjakan. Baik, dalam ya, perbuatan amal soleh, contoh ya, kita ya tengok pada pekerjaan-pekerjaan yang kita suruh beramal. Seperti kalau kita nak solat, kita tentu mulakan dengan wudu. Baik, ya. Wudu ni ya sebenarnya ya membersihkan diri kita sendiri. Ya, contohnya kita membasuh muka, ya, tangan, kaki, ya. Yang bersih siapa? Yang bersih diri kita. Ya. Tetapi Allah memberikan pahala daripada perbuatan kita. Ya. Baliknya kepada kita juga. Kebersihan itu ya balik kepada kita. Ya. 5 kali contohnya. Kalau solat 5 waktu, berarti 5 kali kita wudu. Jadi 5 kali itu kita sudah membersihkan anggota-anggota penting. Sebab anggota ni adalah anggota yang terdedah ya dengan ya keadaan sekeliling. Contoh muka terdedah dengan debu, ya tangan ya memegang sesuatu, kaki ya memijak berbagai-bagai, semua itu benda yang terdedah. Jadi bila kita cuci ya, kebersihan itu untuk kesihatan diri kita sendiri. Ya, tapi Allah bagi pahala. Begitu juga dengan solat. Ya, kita gerakkan anggota kita, rukuk, sujud, ya dan sebagainya. Kita umpamakan seperti ya senaman untuk diri kita, exercise untuk diri kita. Ya. Dengan kita lakukan demikian, ya maka anggota kita bergerak ya dengan baik. Segala sendi-sendi bergerak dengan baik. Ya, kalau tak baik, itu menunjukkan kita tak sehat. Jadi, ya, selain daripada keuntungan untuk diri kita, kebaikan untuk diri kita, Allah bagi pahala. Begitu juga dengan puasa contohnya. Ya, dengan puasa. Kalau orang tak pernah berpuasa, Allah wajibkan hanya setahun, ya, sebulan saja berpuasa. Kalau kita kaji balik, ya, 1 tahun kita makan, tak berhenti, ya perut kita mengisar makanan. Jadi dalam setahun tu cutikan dalam sebulan, ya untuk rehat pada perut. Jadi kesihatan itu untuk siapa? Untuk diri kita. Berapa banyak penyakit hilang ya disebabkan oleh ya kita berpuasa. Dan terkadang doktor pun mensarankan kita supaya kita berpuasa. Ya, tapi ya saranan doktor itu hanya saranan untuk ya kesihatan. Tapi kita berpuasa lillah kerana Allah selain daripada kesihatan untuk diri kita, ya, tetapi ia mendapat pahala di sisi Allah Ta'ala. Itulah amal-amal soleh yang Allah akan balas ya, dengan balasan yang begitu besar, iaitu jannah. Sebaliknya, wa ammal lazina fasaku.
Dan adapun orang-orang yang telah fasik mereka, maknanya mereka derhaka, yang melawan, tidak mau beriman, menolak keimanan, dustakan Rasul. Jadi Allah letakkan tempat dia kat mana? Fama'wahumun nar. Maka tempat kembali mereka ialah neraka. Kullama, tiap-tiap kali aradu an yahruju minha, tiap-tiap kali telah berkehendak mereka bahawa mereka keluar daripadanya. Kalau kita bahasakan, setiap kali dia nak keluar, macam tu. Setiap kali dia nak keluar daripada neraka tu, u'idu fiha, telah dikembalikan mereka ke dalamnya. Maknanya ibarat kalau jaring tu, dia panjat jaring contohnya, ditarik, dimasuk, campakkan balik. Macam itulah umpamanya. Waqilah, dan telah dikatakan ia lahum kepada mereka yang fasik ini, zuku azaban nar, masuklah, rasakanlah olehmu akan azab neraka, allazi kuntum bihi tukazzibun, yang adalah kamu dengannya kamu dustakan. Dulu di dunia mereka tak percaya apa yang diterangkan oleh Rasul, apa yang difirmankan dalam Quran. Dia tak percaya. Hanya yang dia percaya, mati habis, tak ada apa-apa. Neraka tak ada, surga tak ada. Bagi mereka macam itu. Sebab itu kadang di antara mereka berfaham, bila kita mendapat keamanan, kata mereka, bila kita dah mati, jawapannya. Mana dah mati aman. Bagi mereka yang musyrikin ini, yang musyrik, yang fasik, dia ingat bila mati saja dah selesai masalah. Sebab itu mereka sanggup bunuh diri. Kononnya bila dah mati, mereka akan aman, tak ada apa-apa lagi. Ini silap. Sebenarnya, bila mati saja, lagi jalan yang panjang perlu ditempuh, bukan seperti jalan di dunia yang singkat ini. Ini mereka salah faham. Kalau kita mati dalam keadaan beriman, beramal soleh, sudah tentu itu adalah mati yang aman. Tapi mati dalam keadaan kufur, nak aman macam mana? Tapi mereka berfaham, bila kita mendapat keamanan, bila kita dah mati. Yang kufur ni, ada mati baru kita aman. Itu salah. Baik, sambung lagi. Walanuziqannahum, ayat yang ke-21 yang baru masuk. Ayat 21, walanuziqannahum, dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka, minal azab, daripada azab, azabil adna, azab yang hampir atau yang dekat. Azab yang dekat itu ialah azab dunia. Contohnya, peperangan, ditawan, jadi tawanan, ataupun kekeringan, sakit, itu semuanya adalah azab daripada azabil adna, iaitu azab yang dekat. Maksud dekat itu ialah dunia. Itu adalah azab dunia, buat mereka. Kemudian dunal azabil akbar. Dunal ni selain azab yang besar. Azab yang besar ni azab akhirat. Itulah azab yang besar. Jadi maksudnya azab akhirat. La'allahum yarji'un. Mudah-mudahan mereka kembali, kembali kepada keimanan. Jadi terkadang azab-azab dunia ini dapat menyadarkan manusia untuk kembali bertaubat atau beriman. Kalau mereka mau kembali, terkadang bila sudah hilang daripada azab dunia tadi, dia bertambah kufur lagi pun ada. Itu artinya dia menempah satu azab yang lebih besar daripada itu, iaitu azab akhirat. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-22. Waman azlamu, dan siapakah yang lebih zalim? Dan siapakah yang lebih zalim?
Miman daripada orang yang zukira telah diperingatkan ia. Telah diperingatkan ia biayati dengan ayat-ayat Rabbihi Tuhannya. Summa kemudian a'rada telah berpaling ia anha darinya. Inna sesungguhnya kami minal mujrimina daripada orang-orang yang berdosa. Muntakimun yang bertindak balas. Muntakimun daripada intikom, ya, intikom, yang mana ia bertindak balas atau membalas bela. Muntakimun ini, ya, dalam ayat ini ialah Allah. Ya, sebab itu sesungguhnya kami tu muntakimun. Sebab itu tak boleh terjemah jamak, orang-orang yang bertindak balas contohnya. Kita tak boleh terjemahkan demikian sebab muntakimun ini ialah yang dimaksudkan ia sifat Allah Ta'ala. Inna muntakimun. Mujrimin boleh jamak, ya, minal mujrimin. Kita terjemah jamak, ya. Baik, saya mak semula, ya. Wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbi. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah diperingatkan ia dengan ayat-ayat Tuhannya, yaitu Al-Quran. Bila diperingatkan dengan ayat-ayat Al-Quran, summa a'rada anha, kemudian telah berpaling ia darinya, ya. Jadi dikatakan, ya, siapa yang lebih zalim? Tak ada, inilah manusia. Ya, bila diperingatkan dengan ayat-ayat Allah, dia berpaling darinya. Apalagi kalau bersikap lebih daripada itu. Dia bakar Quran, dia buang Quran, dia dipijak-pijak Quran. Itu lebih, ya, daripada, ya, hal perpalingan lagi. Perbuatannya sudah peringkat melampau, ya. Jadi inna minal mujrimina muntakimun, sesungguhnya kami daripada orang-orang yang berdosa yang bertindak balas. Kalau kita susunkan, ya, muntakimun ini adalah khabar kepada inna. Jadi inna muntakimuna, sesungguhnya kami yang bertindak balas minal mujrimin, daripada orang-orang yang berdosa, ya. Mana Allah bertindak balas terhadap orang yang berdosa, iaitu yang berpaling daripada Al-Quran. Saya katakan dulu, kalau surah Sajadah ni nak dibaca sebagai ayat dalam solat, ya, supaya tidak terasa panjang sangat, ya, maka berhentikanlah sampai ayat yang 22 ini, ya. Lepas daripada kita sujud, ya. Kita sujud ayat Sajadah dulu, ayat Sajadah iaitu ayat 15. Sampai ayat 15 kita pun terus sujud. Ya, tak ada rukuk, ya, terus sujud. Itu namanya sujud Sajadah. Kemudian bangun balik, ya, tak ada baca Fatihah. Terus sambung lagi ayat Tatajapa. Ya, Tatajapa ayat 16, ya. Kemudian sampailah habis ayat 22. Kita pun rukuk, ya. Rukuk, sujud, baru dapat 1 rakaat. Ya, kemudian dah bangun, lepas Fatihah, baru baca walaqad ataina. Ya, sampailah habis. Jadi tidaklah terlampau panjang sangat, ya. Berbeza, orang kadang baca sampai habis,
ya, kemudian disambung dengan surah, ya, ad-dahri hal ataka 'alal insan, itu dah kadang terlampau panjang sehingga makmum yang ada hal kat belakang kadang, ya, risau, ya. Baik, kita sambung lagi. Walaqad ataina. Ini kan dah rangkapan lain, jadi kita boleh surah yang kedua, kita baca walaqad ataina, ya. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Ataina, telah kami berikan Musa akan Musa Alkitab akan kitab. Fala takun, maka jangan engkau jadi fi miryatin, dalam keraguan, min liqa'i, dari bertemu dengannya, dari bertemu dengannya. Wa ja'alnahu, dan telah kami jadikan akannya hudan, sebagai petunjuk, li Bani Israel, kepada Bani Israel. Wa ja'alna, dan telah kami jadikan minhum, daripada mereka, a'immah, akan pemimpin-pemimpin, yahduna, mereka memimpin, bi amrina, dengan perintah kami, dengan perintah kami, lama, manakala, sabaru, telah sabar mereka, wakanu, dan adalah mereka, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, yuqinun, mereka yakin. Ayat 25, inna, sesungguhnya, Rabbaka, Tuhan engkau, wa, dia, yapsilu, ia putuskan, bainahum, di antara mereka, yaumal kiamah, pada hari kiamat, fima, pada apa yang, kanu, adalah mereka, fihi, padanya, talifun, mereka perselisihkan.
Baik, saya masuk dulu ya, ayat yang ke-23. Walaqad ataina Musal kitaba fala takum fi miryatin min liqa'i. Dan demi sungguhnya telah kami berikan akan Musa akan kitab. Kitab di sini ialah kitab Taurat. Fala takun fi miryah. Maka jangan kau jadi dalam keraguan min liqa'i, dari bertemu dengannya. Iaitu ia bertemu dengannya dikatakan dalam tafsir katanya iaitu Lailatul Isra, maknanya malam Isra. Ia di Isra, Allah Isra'kan Nabi. Kemudian Allah Isra'kan Nabi, Nabi bertemu dengan Musa. Artinya Musa nasihatkan daripada 50 waktu asal solat menjadi 5 waktu. Itu pun Musa kalau minta juga kurang lagi. Nabi dah madu dah nak minta kurang lagi. Maka kekallah sekarang ni 5 waktu yang pahalanya menyamai 50 waktu. Baik. Kemudian disambung dengan ayat wajalnahu, dan telah kami jadikan akannya hudan, petunjuk, li Bani Israel, bagi Bani Israel. Mana kitab Taurat itu menjadi petunjuk untuk Bani Israel. Wajalna minhum a'immah, dan telah kami jadikan di antara mereka atau daripada mereka a'immah, yakni pemimpin-pemimpin ataupun ketua-ketua. Apa tidaknya daripada Bani Israel ada yang sampai kepada raja, pemerintah, seperti contoh Nabi Yusuf alaihissalam, menjadi pembesar. Begitu juga kepada Nabi Daud, Nabi Sulaiman, itu daripada kalangan Bani Israel, sudah sampai kepada peringkat jadi raja. Allah sudah angkat Bani Israel ini sampai peringkat itu. Itu ikut di sini Yahduna bi amrina lama sabaru, mereka memimpin dengan perintah kami manakala telah sabar mereka. Maksudnya mereka sabar dalam agama, menerima agama dan sabar daripada bala musuh-musuh mereka. Allah pimpin mereka. Wa kanu bi ayatina yuqinun, dan adalah mereka dengan ayat-ayat kami mereka yakin dengan ayat-ayat Allah Ta'ala atau dalil-dalil menunjukkan keesaan Allah. Itu adalah ayat-ayat. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal qiyamah. Sesungguhnya Tuhan engkau ia memutuskan di antara mereka pada hari kiamat bima kanu fiyah talifun, pada apa yang adalah padanya mereka perselisihkan. Jadi Allah Ta'ala akan memutuskan segala perkara yang mana apa yang mereka perselisihkan dalam urusan agama ini. Ingat, umat Muhammad ini juga tidak diputuskan oleh Allah Ta'ala tentang urusan mereka dalam agama mereka. Sudah pasti sama seperti umat Musa juga ataupun Bani Israel. Mana yang mereka telah berselisih dalam hal urusan agama, Allah akan putuskan pada hari kiamat. Di dunia mereka tidak akan mengaku dia salah. Mereka akan menganggap dia juga betul. Besok berdepan dengan Allah, barulah mereka tahu betul ataupun salah. Baik, sambung lagi ayat seterusnya. Awalam, dan adakah tidak, Yahdi, ia pimpin,
ia pimpin lahum bagi mereka. Kam berapa banyakkah? Ahlakna telah kami binasakan. Min daripada qablihim sebelum mereka. Minal kurun daripada umat-umat. Yamshuna mereka berjalan. Fi pada masa kinihim tempat-tempat kediaman mereka. Tempat-tempat kediaman mereka. Inna bahawasanya boleh diam tak? Sekejap ni. Ni tolong angkat ni. Adik kemaslah. Okey, kita teruskan. Ya. Yamshuna fi masakinihim, mereka berjalan pada tempat-tempat kediaman mereka. Inna bahawasanya fi zalika pada itu la ayat sungguh jadi tanda-tanda. Sungguh jadi tanda-tanda. Afala maka apakah tidak? Maka apakah tidak? Yasmaun mereka mendengar. Ayat 27 sambung. Awalam dan adakah tidak? Yarawna mereka lihat. Anna bahawasanya kami. Nasuku kami alirkan. Kami alirkan al-ma'a akan air. Ilal ardi ke bumi. Ke bumi. Al-jurus yang tandus. Fanukhriju maka kami keluarkan. Maka kami keluarkan bihi dengannya zar'an akan tanam-tanaman. Ta'kulu ia makan. Minhu daripadanya. An'amuhum akan binatang-binatang ternakan mereka. Ini nanti bukan akan, oleh oleh binatang-binatang ternakan mereka. Wa anfusuhum dan diri-diri mereka. Afala maka apakah tidak? Yubsirun mereka melihat.
ayat 38, ayat 28 ni. Wa yaqulun, dan mereka berkata, mata, bilakah? Haza, ini, al-fatahu, kemenangan. In kuntum, jika adalah kamu, sodikin, orang-orang yang benar. Ayat 29. Kul, katakanlah oleh engkau, Yaumal fathi, hari kemenangan, la yanfa'u, tidak ia bermanfaat, allazina, oleh orang-orang yang berhenti, akan orang-orang yang akan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, imanuhum, oleh iman mereka, walahum, dan tidak mereka, yunzarun, mereka diberi tempoh. Baik, satu ayat lagi. Fa'arid, maka berpalinglah oleh engkau. Maka berpalinglah oleh engkau. Anhum, dari mereka. Wantazir, dan tunggulah oleh engkau. Innahum, sesungguhnya mereka, muntazirun, orang-orang yang menunggu. Baik, saya masuk mula ya, daripada ayat 26 ya. Awalam yahdi lahum, dan adakah tidak ia pimpin. Jadi kalau kita terjemahkan sebagai makna lazim, ia pimpin macam tu, ia macam kita macam tak lengkap ya. Dan adakah tidak ia pimpin bagi mereka. Jadi bahasa ni tidak begitu lengkap. Jadi kita boleh letak dalam bracket yahdi itu ya, menjadi petunjuk ya. Menjadi petunjuk dalam bracket ya. Jadi kalau kita maksudkan ataupun bahasakan dengan menjadi petunjuk ya, baru makna tu kita nampak ya. Dan adakah tidak ya, ia menjadi petunjuk bagi mereka sebagaimana bagi mereka kam, berapa banyakkah ahlakna min qablihim, berapa banyakkah telah kami binasakan daripada sebelum mereka, minal kurun, daripada umat-umat, yamshuna fi masakinihim, mereka berjalan ya di tempat-tempat kediaman mereka. Maknanya ya, orang-orang Mekah, orang kafir Quraisy yang mereka berjalan berniaga ke tempat-tempat negara luar seperti ke Syam, ke Syria, ke Jordan, ya mereka melihat umat-umat yang dibinasakan dan mereka melalui tempat-tempat tinggal yang telah dibinasakan itu. Ya, adakah tidak menjadi petunjuk buat mereka bahawa mereka juga adalah umat yang didatangi rasul mereka. Inna fi zalika laayatin afala yasmaun. Ya, bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda. Afala yasmaun, maka apakah tidak mereka mendengar, tidak mau mendengar pengajaran itu. Awalam yara anna nasukul ma'a ila ardil juruzi.
Dan adakah tidak mereka lihat bahawasanya ya kami alirkan akan air ke bumi yang tandus. Fanukhriju bihi zar'a, ya, maka kami keluarkan dengannya akan ya zar'an, tanaman-tanaman, ta'kulu minhu an'amuhum, ia makan daripadanya oleh binatang-binatang ternakan mereka, wa anfusuhum, dan diri-diri mereka. Afala yubsirun, maka apakah tidak mereka melihat? Ya. Jadi ya, ini adalah ya contoh ya Allah tunjukkan tanda-tanda kekuasaannya. Bukankah Allah yang mengalirkan air di bumi ini, di bumi yang tandus, lalu ya terbitlah segala tanam-tanaman, yang mana tanaman itu menjadi makanan utama buat ternakan kamu dan juga diri kamu. Adakah mereka tidak melihat? Itu soalannya. Wa yaqulun, dan mereka berkata, mata hazal fatu, bilakah hari kemenangan itu? Mereka berkata, ni mana orang mukmin. Mereka berkata kepada orang mukmin, ya, bila hari kemenangan itu? In kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Jadi yang kafir ini tanya dengan berkata dengan orang mukmin begitu. Wa yaqulun, qul, katakanlah oleh engkau Nabi, ya, katakanlah engkau ya Muhammad, yaumal fathi la yanfa'ul ladzina kafaru imanuhum, ya, pada hari kemenangan itu tidak ia bermanfaat akan orang-orang yang telah kafir mereka oleh iman mereka. Hari kemenangan itu atau turunnya azab itu, ya, pada masa itu iman tidak berguna lagi buat orang kafir. Kalau nak beriman tak berguna lagi. Walahum yunzarun, dan tidak mereka diberi tempoh untuk beriman. Maknanya bila sampai azab, ya, ajal sampai, tak ada tempoh lagi. Pada masa itu rugilah, mati dalam keadaan kufur. Fa'arid anhum, maka berpalinglah oleh engkau ya Muhammad dari mereka. Wantazir, dan tunggulah oleh engkau. Innahum muntazirun, sesungguhnya mereka orang-orang yang menunggu. Mana wahai Muhammad, ya, berpaling dari mereka. Ya, tunggulah turunnya azab mengenai mereka. Mereka juga sebenarnya tengah menunggu kedatangan azab itu. Ya, maka tamatlah surah ya, Sajadah. Ya. InsyaAllah akan datang kita sambung pada surah baru yang akan datang, ya. Suratul Ahzab. Jadi alhamdulillah kita dapat tamatkan suratul Sajadah. Dan kalau nak dijadikan hafalan, nak dibuat bacaan pada tiap subuh Jumaat, ya, lagi baik, ya. Jadi kita sambung lagi dengan pelajaran kedua, iaitu pelajaran saraf. Kita buat semakan. Sampai tamrin ke berapa kita? Boleh buka mic, ya. 14. Hah? 18 ke 14? 18. 18 multawi, ya. Multawi, ya, dia ada dua saja, ya, tak banyak contoh. Bab dia bab fa'ila yaf'ilu, jadi wahia yahi. Nah, asalnya kalau ya kalau kita wazankan fa'ila yaf'ilu, ya. Jadi kalau nak diletak asal, wahia lengkap waw haya. Kalau nak diasalkan yahiyu, yau hiyu, macam tu, ya. Lalu jadi yahiyu. Baik, saya sebut wahia yahi wahyan hilatahi wahin mauhiyun mauhan mihan muhiyayuha. Okey, teruskan tamrin walia. Mudhari'nya apa? Walia yali masdar wilayatan, ya, wilayatan. Amar
Amar dia li. Amar li, ya. Multawi, ingat ya, multawi ialah melilit. Maknanya dililit huruf sahih dengan huruf mu'tal. Awal mu'tal, akhir mu'tal. Tapi bila dia amar, yang melilit tu kena buang. Tinggallah huruf yang sahih saja, iaitu lam. Jadi li saja. Nahinya la tali. La tali ta tu makna engkau. Jadi wajib letak. Jadi la tali. Tak boleh lali. Tak boleh la tali. Isim fa'il. Walin isim maf'ul. Mauliyun makan. Maulan zaman. Maulan alat. Milan madi majhul. Wulia mudhari majhul. Yula. Ya, okey, nombor 2 makna berapi. Waria mudhari'nya yari masdar. Warian atau riyatan. Ada 2 ya masdar dia. Amarnya ri nahi. La tari isim fa'il. Warin isim maf'ul. Mauriyun makan. Mauron zaman. Mauron alat. Miron madi majhul. Huria mudhari majhul. Yuro, alhamdulillah, ya. Baik, yang 19 tasriful misal. Tasriful misal ini ya, kita kena kenal ya. Kalau misal bahagian bab mutal ni, mutalnya di awal. Ya, huruf mutalnya di awal. Wazan dia fa'ula, bukan fa'ala. Fa'ula yaf'ulu. Wasuma yausumu wasamatan usum la tausum wasimun mausumun mausimun mausimun misamun usima yusamu. Baik. Cuba buat latihan tamrin yang pertama, iaitu makna takut. Ya, makna takut, ya. Baik, pertama ya. Wahuba. Ya, mudhari'nya apa? Yauhu, masdarnya wuhubatan. Amar uhum nahi. La tauhum isim fa'il. Wahimun isim maf'ul. Mauhumun makan. Mauhimun zaman. Mauhimun alat. Mihamun madi majhul. Wuhima mudhari majhul. Yuhamu. Okey. Itu nombor 1. Nombor 2 makna rendah, ya, makna rendah. Cuba buat rangkapan. Madi mudhari masdar. Nombor 2. Ya, wasura yausuru wasarota. Amar nahi. Usur la tausur. Isim fa'il, isim maf'ul. Wasirun mausurun. Makan zaman alat. Ya, mausirun misarun. Madi majhul mudhari majhul. Ya, usira yusaru. Okey, nombor 3 makna teguh. Ya, buat madi mudhari masdar. Ya, wasuka yausuku wasakotan. Amar nahi. Usuk la tausuk. Isim fa'il, isim maf'ul.
Ya, wasikun mausukun. Makan zaman alat. Ya, mausikun misakun. Madi majhul mudhari majhul. Usiko yusaku. Ya, yusaku ya. Okey, nombor 4 mana berat. Dia buat madi mudhari masdar. Ya, wahuma yauhumu wa khamatan wa amar nahi. Uhum la taum isim fa'il isim maf'ul. Wahimun mauhumun makan zaman alat. Mauhimun mihamun. Madi majhul mudhari majhul. Wuhima yufamu. Okey, nombor 5 makna kotor. Madi mudhari masdar. Wa husa yauhusu wa khosyatan. Amar nahi. Uhus la tauhus. Isim fa'il isim maf'ul. Wahisun mauhusun makan zaman alat. Ya, mauhisun mikhosun. Madi majhul mudhari majhul. Ya, wuhisa yukhosu. Okey, nombor 6 ya, perkataannya makna dia ringkas. Madi mudhari masdar. Ya, wajuza yaujuzu wajazatan. Amar nahi. Ujuz la taujuz. Isim fa'il isim maf'ul. Ya, wajizun maujuzun makan zaman alat. Ya. Maujizun mijazun. Madi majhul mudhari majhul. Ya, ujiza yujazu. Okey, sekarang dalam segi makna ambil satu. Makna yang akhir sekali iaitu makna ringkas, ya. Cuba buat madi ikut wazan ya. Madi mudhari masdar. Telah ringkas ia ringkas, ringkasan. Amar nahi. Ya. Ringkaslah oleh engkau, jangan engkau ringkas. Isim fa'il, isim maf'ul. Yang ringkas, yang diringkaskan. Isim fa'il, isim maf'ul. Ada, makan zaman alat. Tempat ringkas, masa ringkas, alat ringkas. Madi majhul, mudhari majhul. Telah diringkaskan ia diringkaskan. Ya. Macam itulah cara kita nak meletak makna mengikut wazan. Dan akan datang tamrin yang ke-20. Tamrin yang ke-20 salin saja ya, sebab tamrin 20 ni tidak ada contoh yang nak dibuat. Ya. Kerana tamrin 20 ni dia susah nak dapatkan contoh ya. Jadi tamrin 20 ni hanya salin saja. Kemudian yang perlu buat latihan ialah tamrin 21. Ya, tamrin 21 iaitu tasrifun nakis. Tamrin 20 ajwab ya. Itu susah nak dapatkan contoh. Jadi tamrin 21 ada seperti biasa ada 6 contoh.
Jadi bab dia masih bab fa'ula, tapi bukan fa macam tadi, ya. Fa'ila, yaf'ilu. Ini fa'ula yaf'ulu, ya. Fa'ula yaf'ulu. Jadi, ya. Contoh satu saya akan bagi iaitu yang apa? 18. 19 ni fa'ula yaf'ulu. Oh, yang 18, yang 18. Yang 18, ya. Yang 18 saja lain, ya, fa'ila yaf'ilu. Kemudian kita masuk kepada 19. Ya, 19 dia dah masuk fa'ula yaf'ulu. Kemudian masuk 20 juga fa'ula yaf'ulu, masuk 21 juga fa'ula yaf'ulu. Tapi hanya lain contoh, ya. Dan 20 salin saja, ya. Yang 20 nanti salin saja. Yang 21 kena buat latihan sebab yang saya tak nanti nak pastikan dia punya apa kejap, ya. Okey, sekejap lagi saya hantarlah, ya. Dia punya tamrin ni, ya, tamrin 20 dan 21. Sekejap lagi saya hantar, ya. Jadi sekadar itu untuk kuliah hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah hari ini, insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa